Hai, apa khabar semua? Bertemu lagi di channel Hadrian MX TV. Okey, apa khabar semua? Hari ini cukup tempoh saya punya salad coral untuk kita tuai. Okey. Alright. Ya, umur dia sudah dalam 38 hari lah. Okey, hari ini kita tuai. Okey, alright. Okey, selesai saya tuai salad coral ni. Okey, mesti ada yang tanya-tanya saya punya benih tu benih jenis apa. Okey, saya akan tunjukkan apakah jenis benih yang kita boleh tanam di kawasan tanah rendah dan boleh jadi beginilah. Dia walaupun tidak jadi bulat, tapi sekurang-kurangnya dia tidak memanjang dan juga bentuk dia cantiklah begitu. Okey. Okey, berikut ialah benih
yang saya gunakan untuk penanaman hidroponik, iaitu benih salad coral yang saya beli di Shopee, dan benih ini ditempah daripada Holland, ya. Boleh lihat benih ini. Benih ini juga disalut dengan tiram, ya. Disalut dengan tiram. Boleh lihat. Sekali lagi kita tengok. Baik. Kalau anda berminat untuk mendapatkan benih ini, boleh ke bahagian description saya. Di bawah video saya akan selitkan link pembelian benih ini. Sangat terbaik, sangat mantap, dan juga puas hati, ya. Okey, boleh dapatkan. Saya cuma beli dalam kuantiti 225 biji. Setakat ini saya cuma guna dalam 52 biji benih sahaja. Kita ada banyak lagi biji benih ini untuk saya akan guna pada penanaman di masa akan datang. Baik. Begitulah tadi perkongsian tentang benih apa yang saya gunakan pada tanaman hidroponik saya, iaitu benih salad coral yang saya tempah khas daripada Holland melalui Shopee. Okay. So benih ini sangat bagus, berkesan untuk kawasan yang panas ataupun kawasan tanah rendah. Puas hati, rasa dia pun sedap, seolah-olah kita makan salad yang ditanam di tanah tinggi, ya. Okay. So apa-apa boleh subscribe, like, komen channel Hadrian MX TV. Okay. Alright. So kalau ada apa-apa penambahbaikan ataupun cadangan kepada channel saya, bolehlah komen di bawah. Okey, untuk saya sentiasa menambah baik channel saya di masa-masa akan datang. Okey. So terus bersama dengan channel Hadrian MX TV untuk lagi banyak perkongsian di masa akan datang. Okey. Alright. Bye bye.